Assalamualaikum. Hai, selamat pagi murid-murid. Bertemu lagi dengan Cikgu Syah hari ini dalam PDPR Bahasa Melayu tahun 2. Hari ini murid-murid akan mempelajari tema 6, Alam Sekitar dan Teknologi Hijau. Tajuk hari ini kita akan fokus pada unit 17, Kebersihan Alam Tanggungjawab Bersama. Baiklah murid-murid, hari ini murid-murid akan mempelajari standard pembelajaran 1.1.3 dalam kurungan 1 Roman. Baiklah, apakah objektif pembelajaran? Ha, di akhir PDPR ini, murid dapat melengkapkan dialog dan memberikan respons yang sesuai berdasarkan soalan bercapah. Murid-murid nak tahu apakah yang dimaksudkan dengan soalan bercapah? Jom Cikgu Syah bimbing. Baiklah murid-murid, sekarang Cikgu Syah nak terangkan kepada kamu semua apa itu soalan bercapah. Murid-murid dengar baik-baik ya. Soalan bercapah akan membuatkan murid berfikir untuk memberikan jawapan yang sesuai berdasarkan soalan tersebut. Kemudian jawapan murid ini akan lebih terbuka dan luas. Jadi, jawapan yang murid dapat bukan sahaja dari petikan atau teks, tapi daripada minda murid sendiri, daripada pemikiran murid sendiri. Jadi, murid-murid akan mahir dan mempunyai kemahiran berfikir aras tinggi, iaitu kebat. Baiklah, Cikgu Syah simpulkan. Soalan bercapah ni mudah saja. Murid perlu berfikir untuk memberikan jawapan yang sesuai. Baiklah, jom kita tengok apakah aktiviti seterusnya. Baiklah, murid-murid, pernahkah kamu mengalami situasi jerebu di negara kita, Malaysia? Pernah? Betul. Kita semua pernah mengalami situasi jerebu pada suatu ketika dahulu. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan jerebu, murid-murid? Jerebu ialah kabus yang bercampur debu yang terapung-apung di udara sehingga mengakibatkan pemandangan alam sekitar menjadi kabur dan kotor. Murid-murid, Cikgu Syah dapatkan maksud jerebu ini dari Kamus Dewan edisi keempat. Baiklah, murid-murid, jom kita lihat apakah punca-punca jerebu. Lihat gambar yang pertama. Punca jerebu yang pertama ialah pelepasan asap dari kenderaan. Yang kedua, pelepasan asap dari sektor perkilangan. Dan akhir sekali, punca utama jerebu ini ialah pembakaran secara terbuka di negara jiran kita yang menyebabkan berlakunya jerebu di negara kita. Baiklah, murid-murid, tadi kita telah ketahui apakah punca-punca jerebu. Mari kita lihat sekiranya berlaku jerebu di negara kita Malaysia, apakah tindakan kita, murid-murid? Pertama sekali, kurangkanlah aktiviti fizikal di luar rumah. Pastikan kamu memakai pelitup muka, minum banyak air kosong dan basuh tangan serta muka dengan sabun dan air bersih sekiranya kamu telah melakukan atau menghadiri aktiviti di luar. Murid-murid, apakah kesan kesihatan akibat jerebu ini? Antaranya ialah sakit mata, selesema, batuk, asma, sakit tekak dan pelbagai lagi. Jadi, sama sahaja dengan situasi sekarang, negara kita sedang bersusah payah untuk melawan pandemik COVID-19. Sama-samalah kita berdoa dan menjaga kesihatan kita. Sekiranya berlaku jerebu ini, murid-murid ambillah langkah-langkah yang telah Cikgu Syah terangkan ini agar diri kita sentiasa selamat.
Baiklah murid-murid, sekarang kita akan buat tugasan. Jadi ambil buku aktiviti Bahasa Melayu jilid 2, buka muka surat 31. Jangan lupa tulis hari dan tarikh di bahagian atas. Lihat aktiviti 1, murid perlu melengkapkan dialog dan simulasikan. Ha, jadi tugasan hari ini, murid perlu melengkapkan dialog ini, berlakon, kemudian ambil audio atau ambil gambar. Okey, kemudian hantarkan kepada Cikgu Syah melalui Telegram Bahasa Melayu. Jangan lupa tahu, rekod audio atau rekod video lakonan kamu. Barulah mudah untuk Cikgu Syah memberikan penilaian tahap penguasaan kepada kamu berdasarkan kemahiran mendengar dan bertutur. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat aktiviti 1. Kesan jerebu. Jom kita baca sama-sama dan fahami petikan yang diberikan. Pembakaran hutan akan menyebabkan pencemaran udara. Asap daripada pembakaran mengotorkan udara dan menyebabkan alam sekitar berjerebu. Kesihatan orang ramai akan terganggu apabila menyedut udara yang kotor. Jarak penglihatan juga berkurangan. Keadaan ini boleh membahayakan pengguna jalan raya. Baik, apa yang perlu murid faham di sini? Apabila berlakunya pembakaran hutan, apa yang berlaku? Pencemaran udara, betul. Selain daripada itu, asap daripada pembakaran akan mengotorkan udara dan alam sekitar kita akan berjerebu. Ha, kesihatan orang ramai juga akan terganggu. Kenapa? Sebab bila kita sedut udara yang kotor, mestilah kesihatan kita terganggu. Selain daripada itu kan, murid-murid, untuk pengguna jalan raya, jarak penglihatan mereka juga akan berkurangan. Jadi, keadaan ini boleh membahayakan pengguna jalan raya. Jadi, sekarang jom kita lengkapkan dialog. Ha, ayah, jerebu menyebabkan udara di sekeliling kita menjadi kotor. Tahukah Dahlia apakah yang akan berlaku jika kita menyedut udara yang kotor? Ha, murid-murid, mana nak cari jawapan ni? Ha, jawapan ada di dalam petikan. Tapi, murid perlu berfikir bagaimana untuk memberikan respons yang sesuai berdasarkan petikan tersebut. Jadi, Cikgu Syah bimbing kamu. Cara menjawabnya ialah apabila kita menyedut udara yang kotor, kesihatan kita akan terjejas. Jerebu juga mengganggu keselamatan orang ramai. Cuba beritahu ayah sebabnya. Ha, sekarang Dahlia nak beritahu apakah sebab berlakunya jerebu yang mengganggu keselamatan orang ramai. Murid-murid ingat, apabila wujudnya perkataan keselamatan, lebih sesuai kepada pengguna jalan raya. Jadi apakah jawapan yang sesuai? Jerebu mengganggu keselamatan orang ramai kerana akan mengurangkan jarak penglihatan pengguna jalan raya serta akan menyebabkan kemalangan berlaku. Baiklah murid-murid, jangan lupa lakonkan dialog ini kemudian hantarkan audio atau video ke Telegram Bahasa Melayu. Tamat sudah pembelajaran kita hari ini. Jangan lupa jaga alam sekitar dan kebersihan alam ini merupakan tanggungjawab kita bersama. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.